ada pemimpin mereka menasihatkan jangan kotek uang jangkan ni di AP bu di AP kalau kalah saman dengar ni mohamat bu kotek ini, ini flow saya Bapakutik. Bapakutik. so soalan saya minta izin saya kita lihat berulang kali pas memainkan isu fitnah di Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam warahmatullahi wabarakatuh Terlebih dahulu saya ambil kesempatan ini untuk menjunjung kasih atas titah kebahadulian mahmulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agung. Saya turut mendoakan agar Seri Paduka Baginda dikurniakan keafiatan yang berpanjangan dan setiasa dalam lindungan dan rahmat ilahi. Dan seterusnya saya ucapkan terima kasih kepada semua ahli yang muhammad yang prihatin dan telah mengambil bahagian dalam memberi pandangan yang menyentuh bidang tugas Kementerian Komunikasi sepanjang perbahasan usul menjunjung kasih ke atas titah diraja yang berlangsung 4 hingga 18 Februari. Seramai 14 ahli yang berhormat telah bangkitkan isu-isu seperti berikut. Pertama, isu fitnah, hasutan dan ucapan kebencian di platform media sosial. Kedua, isu keselamatan dalam talian. Ketiga, kebebasan bersuara dan kebebasan media. Keempat, penganjuran konsert dan kelima, perkhidmatan telekomunikasi. Yang berhormat Kota Melaka ada? Kota Melaka ada? buah busang pekan yang membuat selayang ada menyentuh mengenai isu fitnah, hasutan dan ucapan kebencian yang semakin berleluasa terutama di media sosial menjunjung titah Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agong yang menzahirkan kebimbangan terhadap budaya fitnah dan hasutan di media sosial yang menjejaskan keharmonian masyarakat Kementerian Komunikasi tidak berkompromi dengan mana-mana pihak yang cuba menggugat keselamatan dan kesejahteraan negara dengan menyebarkan kandungan yang berunsur hasutan dan fitnah. Dalam hal ini, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia atau MCMC bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia untuk menguatkuasakan Akta Hasutan 1948 dan Kanun Kesiksaan di bawah bidang kuasa PDRM serta undang-undang lain yang sedia ada seperti Akta Komunikasi dan Multimedia atau Akta 588. Peranan MCMC adalah dari segi memberikan maklum balas serta membuat permohonan kepada penyedia perkhidmatan bagi tindakan penurunan kandungan mudarat dalam media sosial. Permohonan sekatan laman sesawang yang mudarat dan pemberian bantuan teknikal seperti pembekalan maklumat dan analisa forensik digital bagi mempercepat proses siasatan. MCMC juga bekerjasama dengan penyedia perkhidmatan internet dan media sosial bagi memastikan keselamatan dan keharmonian ruang cyber serta pematuhan undang-undang negara. Dalam menangani isu berkaitan akaun palsu, fitnah dan hasutan, sebanyak 10.167 akaun palsu dan 130 kandungan berunsur fitnah di media sosial telah diturunkan oleh penyedia perkhidmatan dengan kerjasama MCMC dari 2022 hingga 1 Februari 2025. Pada masa yang sama, sebanyak 4 laman sesawang berunsur hasutan dan 1 laman sesawang berunsur fitnah telah dikenakan tindakan sekatan. Menteri, sila jelutong. Terima kasih menteri. Saya telah juga menyentuh isu ini dalam ucapan saya. Uh, tapi terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada menteri di atas bantuan susulan yang telah diberikan kepada mendiang keluarga Rajeswari. Saya dimaklumkan bahawa Menteri dan Kementerian telah pun uh, menyusuli bantuan dengan uh, memberi perhatian kepada kebajikan keluarga Dan uh, saya juga diminta untuk berterima kasih kepada Menteri dan Kementerian di atas undang-undang yang telah dipindah dipinda kepada kanun keseksaan Untuk memastikan bahawa kejadian yang menimpa mendiang Esyai itu tidak bermula uh, Cumanya saya ingin tanya soalan, baru-baru ini kita lihat satu ucapan oleh seorang pesuruh jaya PAS daripada Perak yang mengkaitkan uh, uh, Menteri Belia dan Sukan kononnya ada kaitan dengan Yo Tiong Le soalan saya adalah berapa cepat ucapan-ucapan yang berunsur fitnah ini boleh di, disekat oleh kementerian tiba-tiba selepas perkara ini didedahkan beliau memohon maaf jadi soalan saya kita lihat bahawa uh, pihak lawan terutamanya PAS sentiasa mengulangi walaupun disaman berulang kali tapi anehnya mereka dapat kutip wang untuk bayar pampasan. Ada orang yang boleh bayar pampasan. Walaupun fitnah, walaupun ada pemimpin mereka menasihatkan nah, jangan kutip wang ni di AP pun kutip. Main di AP pun kutip. Kalau kalah saman. no, Parti Muhammad pun kutip juga. Ini, ini flow saya. So, soalan saya minta izin kita lihat, untuk ya, kita ni, lihat berulang kali PAS memainkan isu fitnah DAP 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 tapi bila saman dapat duit untuk bayar soalan so, saya berapa cepat kita boleh sekat per, uh, komunikasi ini supaya PAS tidak dibenarkan untuk terus memfitnah dan hancurkan negara kita. Ya, terima kasih. Terima kasih Zulutom. Isu-isu dia isu dia merentasi uh, parti, ya. Yeah? Uh, sejujurnya kita semua sebagai ahli yang berhormat, sebagai ahli parlimen, seharusnya menjadi contoh dan semua wakil rakyat seharusnya menjadi contoh. Uh, saya terkesan dengan Uh, sebagai contoh ya khutbah yang uh, dibaca di negeri Perak baru-baru ini yang mengingatkan tentang peri penting kita mengelak dari uh, menyebar fitnah. Ya, jadi saya harap semua ahli-ahli yang berhormat semak sebelum sebar. Ya, pastikan dulu seseorang itu benar-benar sepu. Ah, baik, saya menteri, teruskan. Menteri sedikit menteri saya saya bangun Tetapi, menteri sebab saya bangun sebab jawab. speaker. Saya bangun sebab saya rasa begitu hampa dan duka cita. Kalau sesi dulu DAP dikaitkan dengan komunis, kita saman tapi dapat duit untuk bayar balik ganti rugi. Hmm. Tapi perkara ini diulangi beberapa kali. Soalan rakyat di sana adalah berapa cepat kementerian dapat menye menyekat fitnah PAS ini. Dia, itu soalan dia, saya. Baik. Saya Menteri, saya, boleh saya? Saya minta laluan. Sila sila. Pengasih uh, Menteri, setujukah Menteri bahawa dalam soal fitnah ini ia bukan membabitkan soal parti tetapi individu. Bukan soal mana-mana parti sebab saya juga boleh bagi keratan akhbar. 5 Disember 2017 Wan Azizah perlu bayar 2 juta kepada Ferda. Julai 26 Julai 2017 Rafizi mohon sumbangan bayar saman 300 ribu NFC. Uh, 11 Oktober 2023 Tony Pua Beijing tarik balik rayuan keputusan mahkamah sama fitnah PMCA, jadi soal fitnah dan juga perkara tak betul ini bukan soal parti, tapi soal individu itu sendiri, setujukah Hobi Menteri? Terima kasih uh, itu yang saya sebut tadi dan isu fitnah ni diberhentasi parti diberantasi, ya, isu politik tapi tak boleh dinafikan ada sejumlah pemimpin daripada parti tertentu yang kalau kita tengok apa yang dikumpulkan maklumatnya memang kerap Uh, kerap uh, menjadi pembayar uh, denda ataupun uh, dalam isu fitnah ni. Baik uh, saya, saya teruskan. Speaker, speaker, menteri, speaker menteri, menteri sedikit teruskan, menteri. Teruskan. Saya baik. saya ingin tanya, saya tak. tanya, menteri sedikit. Jelotong, baik, Jelotong. Isu Jelotong. Tony Puah, Rafizi dan Wan Azizah adalah mempertahankan isu prinsip dan rakyat. Ya ya. Ada perbezaannya. Betul betul. Bukan seperti Jadi, parti PAS. Ya ya. Isu Rafi Itu fitnah juga tu. Baik baik. Saya teruskan, Puan Nyiarpul. Teruskan Menteri, teruskan Menteri. Ya. Ada perbezaannya, Speaker. Ya. Saya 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 setuju dengan apa yang disebut oleh uh, Julutong. Cuma saya nak teruskan. Uh, jadi balik pada isu uh, mengenai uh, sekatan. Untuk makluman uh, Puan Tua dan juga Dewan, uh, penyedia perkhidmatan dengan kerjasama CMC dengan kerjasama MCMC juga telah mengambil tindakan penurunan terhadap. 24791 kandungan palsu dan 6840 kandungan jelek berkaitan isu 3R. Laka ini adalah sebahagian daripada usaha berterusan MCMC bagi memastikan ekosistem rangkaian internet yang lebih selamat dan lestari kepada semua pengguna. Selain daripada tindakan penguatkuasaan, kerajaan juga telah membangunkan portal semak fakta iaitu sebenarnya.my dan platform mycheck.my untuk mengesahkan kesahihan sesuatu maklumat yang disampaikan. Terbaru pada 28 Januari yang lalu, chatbot AIFA Artificial Intelligence Fact Check Assistance yang dibangunkan MCMC dan dimasukkan ke dalam WhatsApp telah diperkenal. Berperanan membantu rakyat menyemak dan mendapatkan maklumat sahih dengan cepat dan mudah, mempercepat maklum balas terhadap maklumat tidak sahih dalam talian serta memperkukuh peranan sebenarnya dotmy dalam menangani penyebaran maklumat palsu di Malaysia. Dalam tempoh dua minggu sejak dilancarkan, yakni sehingga 23 Februari 2025, AIFA telah menerima dan memproses sejumlah 57,782 mesej dengan purata 2,140 mesej setiap hari. Antara yang paling ditanya termasuk isu bantuan kerajaan, isu COVID-19 yang didakwa berlaku di Bukit Mahkota dakwaan Israel bakal jadikan Malaysia destinasi pengecualian visa, isu kenaikan tarif elektrik dan juga isu mpox di Singapura. Jadi semua semua yang saya sebutkan tadi ini kita boleh simak dan saya pohon semua ahli Yang Berhormat untuk uh, nanti saya akan share linknya dan boleh terus uh, tanya apa-apa soalan kepada Aifa sama ada uh, Yang Berhormat Menteri uh, belia dan sukan ada apa-apa kaitan dengan mana-mana yo yang lain boleh jawab di situ boleh boleh dapat pengesahan di situ janganlah sampai mana-mana parti terpaksa bayar lagi banyak denda akibat fitnah